buka page number 5. Okay. So, kita akan tengok solenoid sebab saya rasa kesemua kelas saya dah go through magnetic field around a straight conductor dan juga apa lagi satu tu? Circular coil. Betul kan? Betul. Kan? Betul tak? Betul. Betul. Alright. Hari ni kita akan continue solenoid. Okay. So solenoid ni saya rasa ada satu kelas saya dah masuk tapi since lagi 3 kelas belum, so saya akan go through. Okay. So solenoid ni adalah ada form of conductor juga, cuma dia berbentuk coil. So berbeza dengan circular coil, dia mungkin ada length. Okay. Sebab coil dia mungkin agak jauh antara satu sama lain. Dia punya number of turn tu agak banyak. Kemudian dia akan berbentuk solenoid lah. Okay, so daripada video yang saya dah share last time, awak pun boleh tengok macam mana solenoid tu terbentuk. Dia adalah consist of number of coil ataupun number of turns. Kita boleh wrap around a cylinder, okay, sebab dia berbentuk cylinder. Kenapa kita selalu buat dia dalam bentuk cylinder? Supaya kita boleh nampak yang mana bahagian depan dan yang mana bahagian belakang. Okay, selalunya kalau kita lukis, kadang-kadang susah untuk kita lukis, kita tak tahu mana depan mana belakang. So bila ada silinder tu kita boleh nampak. Dan cara untuk lukis solenoid selalunya macam ni. Sekejap. Laptop saya pula hang ni. Okay. Okay. So, contoh solenoid, kita lukis satu silinder. Kemudian kita punya coil of wire tu selalunya dia akan ada side depan, side belakang. So, selalunya kita akan lukis dalam bentuk macam ni lah. Okay. So, bentuk S. Okay, so yang last kali ni dia akan terus ke bawah. Yang belakang ni dia akan terus macam ni. So, basically that is the solenoid. So, that is the easiest way to draw solenoid lah. So, dekat sini kita boleh labelkan lah. Kalau kita nak buat direction of current kita ke sini, from positive terminal to the negative terminal. So, ni adalah current flow. So, dia akan jadi ke bawah. Okay, so itu cara kita lukis solenoid dengan direction of current. Okay, so first kita kena tahu macam mana nak kira the magnetic field of the solenoid at the center. Okay, so dalam PDT dia ada dua jenis formula untuk solenoid. Satu at the center, satu lagi at the end. Cuma dalam syllabus kita, dia suruh kita highlightkan pasal at the center sahaja. So satu formula sahaja untuk setiap satu. Straight conductor ada satu formula, circular coil ada satu formula, solenoid pun ada satu formula juga. So kesemuanya at the center. Kalau circular coil pun kita tengah analyze the magnetic field at the center of the circular coil. Macam tu juga dengan solenoid, kita tengah analyze magnetic field at the center of the solenoid. So basically di tengah-tengah ni lah sepanjang solenoid tu. Okay. So dan formula kita adalah lebih kurang sama dengan straight conductor dan circular coil. Yang membezakan dia adalah length di bawah ini. Okay, sebab macam saya kata untuk solenoid kita ada length. So ini length kita. Okay, so that is the length. So B mu naught Ni over L. So ada N dekat sini represent number of turns. Sama macam circular coil. Okay. So kalau kita nak compare formula untuk circular coil, formula dia adalah B mu naught, masih lagi N besar, Ni over 2R. R is the radius. N adalah number of turns juga. Tetapi untuk solenoid, formula dia adalah B mu naught Ni over L. Okay, so perbezaannya dekat bawah L tu. Satu ada length, satu lagi menggunakan radius. Okay, dan formula solenoid ni juga kita boleh represent dia dalam bentuk N kecil. Okay, N kecil dekat sini, small n dekat dalam formula ni adalah sebenarnya number of turns per unit length. Okay, so mungkin dalam list of formula dalam exam dia akan bagi n kecil, dia tak bagi n besar, kemungkinan. Okay, so sebenarnya n kecil itu adalah kita punya number of turns per L ni. Okay, so your n kecil is equals to n besar, which represent number of turn over L. So bermaksud ini mesti ada unit lah sebab n ni adalah number of turns
per length. Length mesti ada unit. Okay, so N kecil tu berada di sini sekarang. Number of turns per unit length. Length ada unit, jadi unit untuk N kecil adalah M-1 per meter. Okay, tetapi untuk number of turn N besar, okay, this is N besar, number of coil, number of loops or number of turns, selalunya tak ada unit lah. Tetapi awak boleh tulis dia sebagai unit turns. So, awak dapat 100 turns. Okay, so letak dia sebagai unit. Okay, so kita punya formula solenoid, untuk magnetic field of the solenoid, kita boleh simplify dia dengan in this form. Mu naught N kecil I. N kecil adalah N over L. Okay, so tu dari segi formula untuk kita kira magnetic field. Dan sebenarnya level kita sekarang adalah hanya untuk kira magnetic field sahaja dan tentukan direction dia. Okay, so macam mana nak tentukan direction? Okay, saya nak korang recap balik. Macam mana kita tentukan magnetic field of straight conductor? Kita guna rule apa? Siapa boleh respon? Right hand grip. Right hand grip rule. Okay, so right hand grip rule. Begitu juga dengan circular coil, masih lagi right hand grip rule. So jangan fikirkan Fleming left, Fleming right, apa-apa yang Fleming. Okay, so kita baru belajar tentang right hand grip rule. So maksudnya baru fokus kepada yang grip. So tak perlu buka lagi tangan awak. Okay, so fokuskan pada satu rule sahaja. Jadi untuk solenoid, okay, kita masih lagi apply the same rule, right hand grip rule. So semua orang tengok di sebelah kiri ni, dekat dalam notes pun ada, this is the right hand grip rule. Macam mana kita nak tentukan adalah, kita punya thumb sekarang adalah direction of magnetic field. Okay, so berada pada sebelah kanan sekarang. Sorry. Magnetic field adalah thumb. Your fingers is the current. Okay, your fingers is the current. So maksudnya kalau ini adalah solenoid kita kena grip the solenoid in cylinder. So kita akan follow direction of current. Sama ada kita kena curl your finger lah. Okay, curl your finger dalam direction of current. Kemudian your thumb will be pointing to north. Okay, so contohnya dekat sini. Di sebelah kiri sekarang. Kenapa di sebelah kanan awak north? Sebab thumb awak ke sini. Ke kanan lah. Thumb awak ke kanan. Okay. Jadi current awak obviously dia punya direction di bahagian depan dia ke bawah. Sebab kita punya curl tu di bawah. That is the current. Okay. So susah untuk imagine sebab saya tengah ceritakan verbally. So kita tengok video. Okay. So kita tengok satu video. Before attempting to learn about Lenz's law, let us first recapitulate about the right-hand grip rule applied to a current-carrying coil. Consider a right-hand fist with the thumb extending out. If the fingers are wrapped in a circle pointing in the direction of the current through the coil, then the thumb points towards the end of the coil, indicating the north pole. So let's proceed to the example 3. Okay, example 3. A solenoid is 1.3 meter long, carries a current of 8 ampere. The magnetic field inside the solenoid. Okay, so kita hanya belajar inside. The magnetic field inside the solenoid is 23 millitesla. Find the number of turns of the solenoid. Okay, so basically kita ada length of the solenoid which is 1.3 meter long. And then kita ada current which is 0.80 ampere. Magnetic field is 23.0 millitesla. So kita tukar kepada standard form. And then the question asks us to calculate the number of turns. So by using the formula of solenoid at the center of the solenoid, so we have mu naught, capital N for number of turns, I for current, and over the length of the solenoid. So just simply substitute the value. So jangan siapa-siapa tanya macam mana nak cari constant. Okay, satu saya dah provide dekat atas dan satu lagi awak boleh cari dalam list of constant value. Saya akan sediakan nanti list of constant. And then number of turn yang kita nak cari, your I is 0.80 ampere over the length in meter. So mesti semua dalam SI unit. So jawapan yang awak dapat hari tu berapa Saya lupa 2000 something kan? Betul? Ya, madam. Madam, Ya, current madam. 8.0.
8.0 ke 0.8? Oh, thank you. Sebaiklah saya ada student yang alert dengan saya. Taklah saya cakap seorang. Okay, so 8.0. Okay, so berapa jawapannya? B kena substitute lah kan. 23 times 10 to the power of negative 3. Okay, so berapa jawapan korang dapat? 2975.12. 2960. Yang tu kan? Macam lain je tadi yang seorang sebut tu. Siapa tu? Suara Jim ke tu? 2974.21 tens. Ya, ya betul. Betul madam. Okay, so 2974. Betul kan Zulaika kan? Zulaika ke siapa tu? Ya, madam. 2974.21 turn. Yes. So maksudnya dekat sini korang tuliskan sahaja berapa je number of turn yang korang dapat berserta dengan 2 decimal point dan jangan lupa tuliskan number of turns dekat sini. Okay, walaupun kita tahu number of turn macam tak ada unit kan, tapi tuliskan jugalah number of turns kat situ. Dan saya suggest dekat awak tak perlu tukar dalam standard form. Mungkin ada yang buat dalam standard form dia akan jadi 2.97 times 10 to the power of 3 turns. Okay, so kalau benda-benda yang melibatkan number of turn dekat sini, kita biarkan jawapan dalam bentuk ni. Okay, so tak perlu tukar dalam number standard form yang ada exponent tu. Alright. So far okay semua? Okay, madam. Okay, korang tak Madam. nampak benda-benda yang pelik dekat dalam bilik saya sekarang kan? Tidak, Ya dah, madam. madam. Ada lah. Ada, madam, lampu raya tu. Oh, okay. Okay, saya rasa saya kena off kot sebab dia tengah takut nampak benda-benda pelik pula kan. Okay. So let's proceed to the circular coil. Tutorial question. Kan, terus pada tutorial question. Itu adalah aim kita hari ini. Tutorial question. Okay. So, saya nak discuss the first 2 question untuk 1 and 2. Tadi saya ada minta gambar daripada antara korang tapi saya rasa macam susah je nak download sekarang dengan keadaan internet ni. So, tak apa kita lukis sama-sama untuk drawing ni. Okay, question 1 dulu. Kita tengok. 2 long straight. Okay, saya tak nak baca lah. Saya panggil orang lain kalau baca. Bosan lah. Okay, kita check sikit. Siapa ke nama dia tadi? Hushairi ada tak? Hushairi. Ya, kan madam? Hushairi ada? Ada. Oh, dah ada. Pukul berapa awak masuk Hushairi? 8.12 madam. 8.12 tadi saya panggil tak jawab pun soalan saya. Tak jawab pun saya panggil. Adakah? Oh, iya ke? Ya ke dia jawab? Tak kan? Tengok apa? Okay, Syairi, awak baca soalan ni, Syairi. Alright. 2 long straight parallel wire are 20 cm apart and each wire carries a current of 10 A. Find the magnitude and direction of the magnetic field at a point midway between the wires if the current are 1 in the same direction, 2 in the opposite direction. Okay, the same and opposite direction. So ada 2 soalan kat situ. Okay, so first kali obviously korang kena imagine macam mana bentuk diagram ni. Kita ada 2 straight wire. Okay. 20 cm apart. So jarak antara kedua-dua wire ni adalah 20 cm. Okay. So wire 1 and wire 2. Kemudian each wire carries a current of 10 ampere. Okay. 10 ampere setiap wire. Kita nak magnitude and direction of the magnetic field at the point midway. Apa maksud midway? Tengah-tengah. Tengah-tengah, exactly. So kita nak satu point di tengah-tengah. Okay, imagine this is point P, midway between the wire if the current in the same direction. So kita fokus kepada first direction untuk same. Current kita sama. So meaning kita assume lah kedua-dua I ke atas. Sama ada awak nak buat ke atas boleh ataupun ke bawah pun boleh. Okay, so sekarang saya tengah pilih upward. Okay, and then kita perlukan magnetic field at point P. So, first kali, untuk kita tentu magnetic field, kita kena lukis top view.
Okay, walaupun tak ada markah untuk lukisan, tetapi penting drawing ni sebab awak nak tahu direction. Okay, berapa magnetic field yang produce pada point P? Siapa boleh respon? Berapa banyak magnetic field? Berapa banyak tu bukan dari segi value. Berapa quantity ke? Maksudnya macam kita ada dua wire. So ada berapa value magnetic field yang akan produce pada point P? Dua, madam. Ada dua, exactly. So setiap wire akan produce satu magnetic field. Okay, depending on the position lah, dan dia ada formula untuk kira. Tapi yang kita tahu mesti ada dua magnetic field yang produce daripada wire pertama dan juga wire yang kedua. Okay, so by using right hand thumb rule, okay, right hand grip rule. Kadang-kadang kita panggil dia sebagai thumb rule juga. Okay, so kita akan buat circle di sekeliling dia ni. So dia akan jadi clockwise ke anti-clockwise ni? Clockwise. Check balik. Right hand Anti Oh, clockwise. anti-clockwise. Ya, betul. Aduh. So anti clockwise kan? Betul tak? So, begini dengan begini. Betul tak? Ya, madam. Betul. Sama juga Madam. dengan yang di sini. Sama juga dengan di sini. So dia akan jadi anti clockwise. Betul? Betul. Ya, madam. Betul. Saya salah label. So ke sini dan ke sini. Salah. Salah. Salah kan? Dua-dua anti-clockwise, madam. Dua-dua anti clockwise. So dia jadi begini dan begini. Betul? Betul, madam. Okay, so kalau kita lukis top view dekat point P, imagine this is point P. So drawing kita akan jadi begini dengan begini. Untuk magnetic field untuk wire 1. Dan lagi satu, kita lukis je bulatan dekat point P juga. Okay, so dia akan jadi begini dan begini. Okay, so wire 1, wire 2. Okay, kalau saya salah tolong betulkan. Okay, so saya rasa dah betul kot. Okay, dua-dua anti-clockwise. Okay, so apa yang kita nak fokuskan adalah pada position P. Pada point P. So, arrow dia sama tak? Tidak. Tidak, madam. Tidak. Betul. Dia totally opposite kan. Kalau B1, okay, saya labelkan wire 1 as B1. Dia ke sana. Di point P Kemudian wire 2 dia ke sini. B2. Am I right? Betul, madam. Yes. Betul. Okay, so this is point P. Okay. So dia totally opposite. Jadi kita ada dua wire, jadi dia akan produce dua magnetic field, B1 dengan B2, dan kita kena kira individual magnetic field for each wire. So macam mana kita nak kira B1? So kita kira B1 dahulu, dan formula kita adalah mu naught I over 2 pi R. Okay, dan R kita adalah measure from the first wire to point P. So that is R lah untuk B1. Tetapi untuk B2 pula daripada sini sampai sini. So R2, R1. Okay. So this is R1. Okay, so simply substitute je. 4 pi times 10 to the power negative 7. Current kita adalah 10 ampere over 2 pi. R kita berapa? 10 negative. Kenapa 10? 0.1. Kenapa 0.1? 0.1. Tukar pergi meter. Satu tukar pergi meter, tapi kenapa bukan 20? Sebab itu diameter. Yes. 20 diameter. Bukan diameter. Itu adalah jarak antara yang antara apa satu ni? sama antara dua wire. Wire 1 dengan wire 2. Jarak antara kedua-dua wire is 20 cm macam saya dah explain tadi. So kita nak di tengah-tengah kan? Okay. Ya, madam. So, maksudnya kita kena bahagi 2. So tukar pada meter dia akan jadi 0.1 meter. Okay, Iqbal ada tak? Iqbal. Dah ada belum Iqbal? Ada, madam. Iqbal, berapa jawapan B1 Iqbal? 2 exponent negative pi. 2 exponent
Negative 5 Tesla. Okay, so itu untuk B yang pertama. Okay, dan to be specific, direction dia adalah inilah direction dia. Okay, korang nak buat direction dia apa ni? Into the page ke upward? Into the page. Okay, so korang boleh buat dia sebagai into the page. Okay, so korang imagine macam mana into the page ni, page korang adalah kertas tu. Okay, kertas tu. So, bila korang tengok dekat sini, dia masuk ke dalam kertas. So, into the page. Okay, so kita kirakan B yang kedua pula. B yang kedua. Untuk wire yang kedua, so saya substitutekan sahaja. Okay. Dan sekarang kita still gunakan radius yang sama sebab dia di tengah-tengah. 0.1. So, korang akan dapat nilai yang sama lah kan? Betul tak? Semua nilai sama. Betul, madam. Betul, madam. Okay. So, jawapannya out of the page untuk kes ni. Iya. Kan, dia mesti dah terbalik kan. Kalau seorang guna into, seorang lagi mesti guna out. Kalau seorang guna upward, seorang lagi kena guna downward. Alright. So, bila dia kata magnitude, bila dia kata magnitude, bermaksud dia nak satu sahaja value at point P. So, basically soalan ni sebenarnya sedang tanya awak resultant magnetic field. Resultant magnetic field. So, macam mana nak total kedua-dua magnetic field ni? Tolak. Kita akan tolakkan. Kenapa kita kena tolak? Satu Dia Harus different. dia berlawanan. Yes, sebab direction dia berlawanan. Opposite direction. Logically, awak tahu vector yang opposite, kita tak boleh simply tambah. Kita kena tolakkan. So, untuk tolakkan, awak boleh tolakkan mana-mana awak nak. Contoh, awak tengah buat B-net untuk B resultant. Awak jangan buat dia sebagai Pythagoras theorem tau. Sebab ni bukan 90 darjah to each other. This is totally opposite. Okay, so kita just tolak je lah. Kita nak tolak B1 minus B2 pun boleh. B2 minus B1 pun boleh. So, bila kita tolak, kita akan automatically dapat 0 Tesla. Okay? So far okay? Semua orang? Okay, Okay, madam. Okay, So, untuk opposite direction, kalau kita buat drawing untuk current yang opposite, okay, untuk soalan yang kedua, okay, so question number 2, okay, saya just lukis je lah so that korang boleh compare. Okay, current kita sekarang upward. Okay, let's say this is upward, masih lagi direction magnetic field kita ke sana. Kemudian yang kedua ni, downward pula. Sebab soalan kedua, current dia opposite direction kan? So, seorang anti-clockwise, seorang lagi akan jadi Clockwise. clockwise juga. So, sama. So, korang akan nampak yang magnetic field untuk wire 1 dengan wire 2 ni sama direction. So, apa yang kita kena buat untuk cari resultant? Tambah. Sama je tadi. Tambah. So, your B net is B1 plus B2. Okay? Soalan dia minta direction. Betul tak? So, korang tak boleh bagi nilai sahaja. Macam soalan yang pertama tadi, soalan 1, 0 Tesla memang confirm lah no direction sebab value pun tak ada. Betul tak? Okay? Tetapi, kalau untuk soalan yang kedua, kalau kita dah tambah, berapa nilai after kita dah tambah? 4 exponent negative 5. Okay, which ada answer lah. So, rasanya apa direction dia? Into the page. Yes, follow sahaja direction yang diagram yang awak buat tadi. Into the page dalam case ni. Okay, so direction ni penting. Macam saya kata, kalau soalan minta direction, dia akan bagi lagi satu markah untuk direction. Kalau soalan tu tak minta, then tak perlulah korang letakkan direction. Okay, tetapi direction untuk kita tambah atau tolak, kita still kena tahu. Okay, so far semua okay untuk question number 1. Okay, madam. Okay, Okay. madam. So, saya rasa untuk question number 2, the same thing. Betul? Betul, madam. Betul. Untuk number A, yang A ni, part A ni saya rasa sama. Part A ni saya rasa sama. Saya just minta jawapan je lah so that korang punya jawapan tu betul ke tak. Jawapan setiap magnetic field for each wire. So, kita ada wire X. Okay, kita ada wire X.
So saya nak panggil siapa yang tak ada tadi lagi. Ain dah ada belum Ain? Ain Y7. Ain? Ain Y7 tak ada Oh tak ada Ain. Ain pergi mana? Siapa tahu? Lain dia kali madam. Entahlah. Tapi dia ada ke tak? Tak adalah tu. Hazri? Hazri ada? Tak ada juga. Oh, X12 semua hadir Baguslah. X8. Siapa lagi yang belum ada? Vito ada tak? Vito. Ridwan? Tak juga. Aduh. Si Dayang? Hidayah? Line awak dah okey belum? Dayang dah. Dayang, X3 semua dah submit. Tapi bila panggil tak ada. Siapa lagi seorang tadi saya tanya? X3? Hidayah dengan siapa? Izzat. Izzat dah ada belum? Izzat. Ya. Ada, madam. Okay, Izzat bagi. Oh, suara Izzat. Suara baru bangun tidur sangat Izzat. Izzat, bagi saya jawapan A1 untuk magnetic field X. Bukan jawapan akhir, tapi saya nak magnetic field untuk X sahaja. 4 exponent negative 4 Tesla. Okay, good. 4 exponent negative 4 Tesla. So direction ni into the page ke out of the page? Awak punya? Kenapa? Oh, tapi dia tak bagi drawing. So it's up to us lah kita nak buat in dekat out kan? Ya. Sebab current in the same direction. So mungkin ada yang buat kedua-dua atas atau kedua-dua bawah. Tapi yang penting ini value dia. Okay, kemudian saya nak Y pula. Direction, magnetic field untuk Y pula. Siapa saya nak panggil Afiqah ada? Y7? Tak ada Afiqah? Sushi ada tak? X3? Berapa jawapan dia untuk Y? Masa semua orang senyap ni? Irene? Irene X3 ada? Ya madam ada. Okay, berapa jawapan untuk Y Irene? B untuk Y. 8 eksponen negatif 5T. Okay, good. Okay, so kalau current dia same direction, korang akan nampak benda ni as opposite direction lah. B dia mesti opposite direction. Am I right? Yes. Betul madam. So Betul. korang akan tolakkan untuk dapatkan jawapan ini. Dan untuk yang kedua, okay, this is number 1. And then untuk number 2, when it is opposite, you have to plus lah BX plus BY. Then korang akan dapatkan nilai akhir ni lah. Okay, so sama juga soalan minta magnitude and direction. You have to give the direction for each value. Okay, dan direction ini setiap orang berbeza-beza sebab dia tak bagi drawing sebenar. So mungkin ada yang buat dia as in dan ada yang buat as out. Okay, so it depends pada drawing masing-masing. Yang penting korang faham macam mana nak tentukan direction dia. Okay, saya nak discuss pasal number B, part B ni. Okay, part B. So, kita tanya, kita minta, okay, saya bacalah sebab dah nak habis masa dah pun. Okay, when the currents are in the same direction, when the currents are in the same direction, there is a point somewhere between X and Y at which the magnetic flux density is zero. Apa maksud magnetic flux density? B. B, very good. So, dia adalah magnetic field juga, cuma dia adalah nama lain bagi magnetic field. So, dia cakap sekarang, current in opposite direction. So, this is the two wire. Satu up, satu down. Okay, opposite direction. Tetapi, current dia ada individual current. Contoh yang pertama adalah... Bukan same direction ke current dia, madam? Thank you, Redly. Okay, Yalah. madam. Okay, so current is in the same direction. So, the first current X is 30 ampere. Okay, IX is 30 and then IY is berapa? 6. Okay. So there is somewhere between X and Y where the magnetic field is zero. So korang kena assume satu point. Let's say saya sedang assume point ni. Point P juga. So B net
at point P is 0. So bermaksud B net dia kosong di sini. Sebab dia kata magnetic field is 0. How far X is this point? So dia nak tanya berapa jauh wire X pada point ni. So kita label as X. X jugalah, X unknown kan, daripada wire X kepada point P berapa nilai dia. So dia nak cari distance. So untuk kita tahu distance, first kali dia punya rules adalah bila kita tahu B net kita 0, bila kita tahu B net kita 0, obviously kita tahu yang kita ada dua magnetic field produced by wire X and wire Y. So daripada wire X dia akan produce BX, daripada wire Y dia akan produce BY. Untuk dapatkan kosong at point P, kita kena tambah atau kita kena tolak? Tolak. Tolak. So impossible kita tambah value untuk dapat kosong. Mesti tolak macam case soalan 1 tadi. Okay, so awak boleh start dengan B net 0. That is the first point yang korang kena wajib buat untuk dapatkan markah konsep. And then kita ada 2B. Okay, let's say korang nak buat BX minus BY equals to 0. Okay, so kita dah tolakkan. Kita tak tahu pun berapa value B. Yang penting kita tahu bila dia tolak dia jadi kosong. And then kita just rearrange, dia akan jadi BX equals to BY. Okay, so value dia sama baru dia akan jadi kosong. Alright, so kita masukkan formula mu not I over Ix lah to R equals to mu not Iy over to R juga. Dan R ni tak sama. Okay, so saya labelkan X daripada wire X, jadi saya kena gantikan R ni sebagai X lah. Mu not, okay, mu not I ni untuk wire X, kemudian 2X. Okay, kenapa saya letak R sebagai X? Sebab saya dah explain tadi, X ni saya dah label di sini. Okay, and then kita akan terus sahaja mu not Iy over 2. Okay, radius yang seterusnya adalah daripada wire Y. Sebab yang di sebelah kanan adalah wire Y. So kalau kita dah gunakan X di sana, total distance antara dua wire kita ada tak? Ada. 3 cm. Berapa? 3 cm. Okay, so bermaksud jarak total adalah 3 cm. So, untuk kita dapatkan wire Y daripada point P, 3 cm minus X lah. Kita nak dapatkan unknown juga. Okay, 3 cm minus X. So, saya convert to meter, so dia jadi 0.03 minus X. Okay, kenapa saya buat dia sebagai X juga? Supaya kiri dan kanan saya ada unknown yang sama. Okay, sebelah kiri X, sebelah kanan pun saya nak X juga. Okay, now, saya dah tertinggal ke formula, 2R ke 2πR? 2πr, madam. Yes, 2πR. Patutlah macam pelik je. Ni adalah straight wire kan? So 2π X, 2π 0.03 minus X. So basically saya sedang masukkan formula sahaja dan gantikan R dengan unknown yang saya nak. Okay, so apa yang saya buat next adalah saya akan cancelkan mu naught sebab value dia sama. Saya akan cancelkan 2π sebab value dia sama. And then kita akan dapat Ix over X. So saya terus substitute lah. Berapa nilai Ix? For exponent 30. negative 5. Current 30 kan? Oh, 30. Ya, madam. Yeah. So Iy pun 6 ampere, 0.03 minus X. Okay, so itu saja yang tinggal. So just rearrange untuk dapatkan nilai X cross multiplication. So terus dapat nilai X dan awak akan dapat nilai awak di sinilah 0.025. Dan soalan memang minta how far from X. So kita dah labelkan how far from X tu as X. So kita just dapatkan nilai X sahaja. Boleh semua? Semua okey? Okay, madam. Madam. Okay. Hopefully okey. So sebelum kita habis, saya nak kita tengok satu video pasal circular coil supaya korang boleh dapat idea lagi untuk jawab soalan tutorial circular coil. And so when we pass electric current through this, it goes through the loop, generates a magnetic field, and then the iron filings will arrange themselves and they will reveal the pattern to us. So here it is, we have done the connection,
And now once we close the circuit, electric current will run through and we will see a pattern forming. And there it is. You can already see a pretty good pattern formed over there. Wow, that's beautiful, isn't it? Look at that. All right. So we can see that close to the wire, the field is in circles. But as we go farther away from the wire, as we move towards the center, notice that circle tends to become larger. You tend to get a bigger curve. Look at the curve. It tends to get bigger. It tends to get flatter. And then as we move towards the center of the loop, notice it's pretty straight over here. Pretty straight. So here's our copper ring. It's a circle, but we are looking at it from an angle like this, and so it looks oval to us. And let's say we put a current through it in this particular direction. So the current is flowing this way, into the board, goes from the back, outside the board, comes out from the front, and so on. Just like this. Goes here into the screen, comes out from the back, comes out, and then goes on in circles. How do we now figure out the direction of the magnetic field everywhere is the question. But what direction is the current over here? Well, since the current is moving to the right here, it enters into the screen over here. If I were to clasp over there, that's what it would look like. You can't see my thumb because my thumb is pointing into the screen. And now the 4 encircling fingers give me the direction of the magnetic field around that section. The magnetic field is going to be clockwise. Similarly, if I consider now this section, it comes out and then goes to the right. And this is what it would look like. And now notice the 4 encircling fingers are going anti-clockwise. So this explains the circular fields over here. If you look over here, it's telling us that the field inside the loop is pointing upwards. Outside, downwards. Same thing over here. Even the field over this section is telling us inside the loop is upwards, outside the loop is downwards. Here they are. We use the same right hand thumb rule. Thumb points in the direction of the current, and you can clearly see the 4 fingers are telling us inside the field is upwards, outside downwards, inside upwards, outside downwards. Draw the complete picture. Let me get rid of these additional hands so that we can look at these field lines properly now. If you look at all these field lines, this is what it would look like. So notice all of them, the field is inside is up, and they would tend to go down outside. Does this field look familiar to you? And for that, let me zoom out a little bit. All right, here it is. Look at this beautiful field pattern. What does this resemble? So kalau korang perasan, magnetic field line around a circular coil ni betul-betul resembles dengan magnetic field around a bar Korang magnet. akan tengok yang magnetic field dia exactly sama. So korang boleh jadikan circular coil ni as your bar magnet sebenarnya. Okay. So basically itu adalah, habis dah. Itu adalah magnetic field of the circular coil. So they're exactly the same as the bar magnet. So, okay, saya tanya satu soalan. Since kita dah tahu magnetic field ni sama macam bar magnet, bermaksud kita boleh tahu polarity. Dalam circular coil, korang bukan sahaja determine the direction of magnetic field, tapi korang boleh check dia punya polarity juga. Okay, so yang mana south? Di sebelah atas ke di sebelah bawah? Bawah. South akan jadi di bawah, north akan jadi di atas. Kenapa? Sebab south sentiasa masuk. Betul tak? South sentiasa masuk dan north sentiasa keluar. Okay, so dekat sebelah atas, okay, kalau korang pandang coil tu daripada sudut atas, okay, di sebelah atas side dia adalah north, di sebelah bawah side dia adalah south. Kalau korang pandang daripada sudut depan coil, korang akan nampak south dulu. Di belakangnya adalah north. Boleh faham? Boleh, Boleh, madam.